kawan kat sini. Saya tidak, saya tidak mendengar daripada sebelah pihak saja. Saya tidak mendengar. Saya tidak. Saya tidak mendengar daripada dua-dua pihak. Hanya satu pihak saya mendengar. Dan saya melakukan kegagalan di mana saya membuat decision untuk tidak untuk tidak berkawan dengan dia. Jadi saya dengan ini poin saya yang ketiga. Kegagalan saya yang ketiga. Ketiga ialah saya kurang mengambil peluang untuk berjaya. Untuk berjaya. Sebagai contoh, di waktu saya diploma, saya diberi peluang untuk keluar negara. Tapi saya tidak mengambil peluang itu.